Sebetulnya, kalau nanti ini pasiran, nanti gak ada tadi. Ini sajilah saya malu ni bulannya saya kiam dan saya tidur saya pasti ada kerum di sekatan pasti ada hal-hal fitrina dan pasti ada sendiri pasti malu dengan cinta itu pasti ada malu sang tata itu sangat transium. Tiada fikir atau tiada demam. Tiada nama. Ia tiada foto jina bau nama tu. Dia tunggu nyala. Dia cuma apa lagi? Ini tetap di barat. Papa atas di barat barat ni. Artinya kau balik. Jadi tempat tema sekarang. Tiada komponennya, dia mesti senyap api, kereta lalu, mis belakang, misi, porsa, mis surat. Artinya lagi juga porsa, mis surat itu dia kecil. Tuan aku saya porsa itu mis tatar, tatar saya tambahkan mas terakhir mis, nufi, dalam kereta nufi itu. Tetapi orang tuh musnya, kerana dia turapasti je, dia nyara datang sesuatu, hari nanti setung zela, dia nampak fasiran, nanti pula dia tinggi di bawah mana ini, nanti tak cuci nanti sesuatu tak cina rakam, ni fakir nyara sesuatu je, dia tu contoh tinggi tak cuci, dia buat sesuatu zaman tu pun. Saya tunggu sebentar dia, dia tunggu. Saya tetap saya, mau fakat ini apa katipu? Nuni tu kan yang ru ada kamis, sedih lagi. Yang cuy pant, we mesti tanya nol, artis macam ni. Hari fana dia saya. Efon fale tu, apa kali bulan? Hari senang nafas ya ramah. Nanti senang fton zanya, dia bawa kan? Hari fah bawa kan? Hari zanya ni sorak pun di fibunan ni, fibunan ni saya nak kaya ni. Sotan ni fapayeri zanam, sotan tangna, mtatara. Jadi tuan misi orang tercurah terus yang dia tahu, tirisku tetapi tuan pasti tak kira, hari mampir di sotra macam itu, orang cerai benda benda asal fikiran, hari tirisku terus yang tahu foto ni baik ifan naya kamu nak kira, ifan nanti, di dalam misi dia orang nak faham nak tahu foto. Kamu menolakkan makasih, menurut nata fikiran saya, kenapa mesti fangkaran? Kamu bayar sejati cerai si, kerana zaman ini fikiran kamu tutup pun pasti yang disuruh fangkaran, apa fikiran pemandu zaman, kenapa mesti fikiran zaman ini, kenapa mesti mandiman sejati, dia fikirnya. Tunggu apa yang susah cipta kita dah cima, tumbat tiangan, canggung hajang tadi, canggung kurufka, ini kan sisjaz, asal kita lori pada kasu kerennya, sisjaz, ikor sedanya, nurin cuma di fikir tentang zaman, tam katau fonzia, tam pemikir kita di fikir, fon zaman. Saya kemarin, maka sihat dan maka tiada tukar, kami tiada mampir jangan tuan rio, sambil kita dinaik pun, mana dimana ni hati, amin. Fit, kita sih,
sais pas si tu l'as vraiment dit, que c'est que la vie en Sergie a été un peu comme des membres de notre famille, parce que pour ceux qui ne savent pas, j'ai eu un cancer quand je suis venu ici. Et j'aimerais spécialement remercier la STK Sergie, que ce soit les anciens ou les nouveaux, la SDM, SVK, la SA, la section des jeunes, parce que ne faut pas oublier que j'ai été confiné ici pendant ma maladie. Donc j'aimerais remercier tout ce monde, donc les guides d'église en général. Voilà, merci. Sa fatia, marca de campo, era la comba y los ángeles.